Cermin kereta saya pecah tau kena batu. Jadi hari ni saya nak cuba untuk repair sendiri. Macam biasa, video oleh Berani Buat. Okey, saya perlukan DIY windshield repair kit. Harga dalam RM10 je dekat Shopee. Okey, kalau buka ni akan jumpa beberapa tools. Okey, ni dia punya pelekat dia. Lepas tu dia ada macam gum dia ni, resin dia ni. Lepas tu dia ada dia punya pump, mini pump untuk tekankan biar dia punya cecair ni masuk dalam kita punya pecahan rekahan. Ni ada dia punya plastik untuk bagi flat kita punya gum nanti. Okey. So saya lap dulu cermin ni. Okey, bagi tak ada space masa cermin. Tak sini kejap. Okey, saya target saya punya lubang untuk pelekat ni, untuk pump ni, lubang pump ni, target atas dia dan saya ambil dia punya macam mini pump dia lah. Okey, betul-betul saya cucuk dan saya skrukan betul-betul biar kat tengah-tengah tempat kita letak tu. Nampak saya skrukan biar dia lekat habis. Sebab kita nak masukkan gam sekejap lagi. Okey, dia punya resin dia. Nampak tu resin dia tu. Okey, masukkan. Yes. Okey, lepas tu kita akan ada pump, mini pump ni. Cucuk, lepas tu kita skrukan sampai rapat habis supaya dia tekan semua kita punya larutan resin tadi tu masuk dalam celah-celah rekahan pecah-pecah cermin kita tu. Okey, nampak tu saya tekan, saya pusing, nampak dia dah masuk. Lepas tu kita tengok try kita boleh cabut. Tengok lubang kita yang besar tadi tu, yang pecah tengah-tengah lubang tu akan hilang dan kita akan top up dengan dia punya resin lagi. Nampak tu. Tu dah okey dah. Tinggal sikit je kan. Jadi tepi-tepi pecah-pecah rekah tu saya akan top up dengan resin sikit. Ni kita sikit. Yes. Kita letak gitu. Alright. Dah cukup. Kita ambil satu plastik ni. Kita lekap kan. Sebab kita nak bagi dia gum dia ni, resin ni keras. Dan keras tu dalam keadaan flat lah. Tak nak lah berbonggol-bonggol. Buang angin dia semua macam handphone. Okay, yeah. Lepas dalam 15 minit kita jemur. Kena jemur kat matahari Kita cabut balik plastik tu. Cabut. Lepas tu kita kikis. Kikis. Gam tu dia jadi macam plastik sikit. Kikis guna pisau yang dia bagi. Okey. Macam handphone je. Okey. Nampak tu? Nampak? Kan dah hilang tu? Good. Not bad. Nampak tu? Cantik je kan? Okay, sebelum dia macam ni. Nampak ni, pecah macam ni. Habis tengah tu ada titik sikit. Nampak tu? Bila lepas repair, jadi macam ni. Simple, harga RM10 je. Okay. Jangan lupa follow Berani Buat.